Aku letak kat motor, helmet semua kat motor. Apa nak atas? Oh, lagi sejuk dah ni. Tu sana? Tu toilet, nampak tak? Pintu 5. Ni apa? Sana. Oh, sana siap. Tanya siap motor. Macam mana dalam? Gelap lah. Gelap, kena pergi belakang. Oh, tak boleh tembus belakang. Tadi memang just belakang. Tengok belakang. Kalau macam ni, ini ada biji kereta. Banyak. Macam ada biji kereta ni. Uyo. Dalam dia. Mahal, luas. Masuk dalam. Masuk dalam sana. Cek, gambar. Cek, gambar jap. Uyo. Gambar jap. Cepat. BJ, selak sikit. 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 Ini yang 125 tu eh? Oh. 125. Dia tak pakai berimbu tau. Dia pakai berambu. Jangan salah faham tau. Jangan salah faham eh.
Wuih. Belanja. Lampu dua. Serius lah lampu dua. Asal macam Harley Davidson. Jangan Harley Davidson lah. Model pun cantik. Kita di CF foto semua cantik. Alright, so for this view, pinggau air cantik yang jom lain siap ke mengah. Kamu hari ke cantik lah. Sofa ke siap ke mengah. OK, yang jom ke siap ke ni mau ke fang yang bubi cik ke bubi lo bawa kaitu lah. Cik ini sau jenak lah. OK lah. Kali ini jom lah. OK, home. Yang ini nak siap lah. OK lah. Ada lah. Mula lah. That's right, ladies and gentlemen, welcome once again, a very good afternoon to you. Welcome to this special event, our new product launching for CF Moto. Right at 2 p.m. afterwards. Bulan Ampedo, sedih, kuat, sedih, kuat.
满格的围场一起比。